Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Datuk yang dipertua, semua ahli-ahli yang -ahli berhormat, para ketua-ketua jabatan, kaki tangan, kaki tangan jabatan, para pemerhati dan hadirin sekalian. Alhamdulillah kita dapat menyelesaikan perbahasan dan juga penggulungan pada hari ini insya-Allah dan saya ingin merakamkan uh, jutaan perasaan terima kasih setinggi-tingginya kepada Yang Berhormat Bandar selaku uh, Ketua Backbenchers bersama dengan pasukan ahli-ahli Yang Berhormat yang telah memberikan pandangan berbahas mengemukakan soalan-soalan yang dijawab oleh pihak kerajaan secara bertulis dan secara lisan dan juga uh, mengemukakan persoalan-persoalan baru yang telah dibangkitkan sepanjang perbahasan yang saya kira hampir keseluruhannya telah dijawab oleh anggota uh, ahli -ahli masyarakat kerja negeri dalam sesi penggulungan masing-masing yang bermula daripada semalam dan berakhir pada hari ini mana-mana uh, yang berupa cadangan uh, kritikan pandangan-pandangan itu akan kita uh, tekuni akan kita teliti satu persatu di antaranya uh, berdasarkan kepada handset yang kita ada dan uh, perkara yang dapat kita laksanakan insya-Allah kita akan mengambil langkah bagaimana untuk melaksanakan mengikut uh, keutamaan pihak kerajaan. Uh, Datuk, -Datuk Yang Petua dan ahli yang berbahagia sekalian, uh, pelbagai perkara telah dibangkitkan uh, berkait dengan persoalan ekonomi, persoalan sosial, pendidikan, infrastruktur uh, laporan daripada luar tentang RI dan sebagainya dan saya kira telah dijawab dengan begitu baik oleh ahli-ahli mesyuarat kerajaan negeri. Saya hanya ingin mengambil masa yang ringkas saja hari ini uh, berbanding dengan penggulungan saya yang sebelum daripada ini iaitu berkait perkara yang telah dibangkitkan oleh Yang Muhammad Bandar, Ladang, KBC, Rata, Rata Abang Hulu Besut, Bukit Tunggal, Pemaisuri, Pekalan Berangan, Manis, Berantake, Terlemong dan Batu Rakit. Ia membangkitkan secara konsisten berkenaan dengan semangat federalisme dan royalti petroleum. Untuk, untuk rekod, walaupun sebahagiannya telah dijawab dalam soalan bertulis uh, untuk rekod untuk pada tahun 2024, kerajaan negeri menerima hanya menerima 700 33.05 juta daripada keseluruhan Royalty Petroleum yang berjumlah 1.55 bilion dan uh, penerimaan ini kerajaan negeri hanya menguruskan 53% daripada hasil Royalty Petroleum selebihnya telah tidak dihantar direct kepada kerajaan negeri di mana kerajaan negeri telah hilang otonomi ke atas penggunaan dengan konspirasi hanya diberi direct kepada kerajaan negeri paeh lagi diberi di, dibuat pembayaran secara terus kepada pihak-pihak uh, yang berkenaan. Manakala bagi tahun 2025 iaitu sehingga 2 November 2025, kerajaan negeri dicatatkan baru menerima royalti petroleum berjumlah 1.08 bilion atau 66.44% daripada anggaran keseluruhan 2025 berjumlah 1.63 bilion daripada 1.08 bilion ringgit itu hanya 583.35 juta disalurkan terus ke akaun kerajaan negeri. Sekali lagi kerajaan negeri hilang autonomi untuk menguruskan 47% daripada hasil royalti petroleum sendiri. Dan perkara ini berlaku selain daripada berlaku pada tahun 1999 hingga 2004. Selepas sebab itu masa kita mengambil alih kerajaan pada tahun 2018 ianya tidak berlaku. Kita mendapat sepenuhnya royalti petroleum ini untuk diuruskan oleh kerajaan negeri e, secara total sehinggalah e, berlaku pilihan raya pada tahun pada November 2022. Di situlah bermulanya satu episod baru dalam sejarah e, pemberian royalti di negeri Terengganu yang saya kira merupakan suatu episod hitam yang tidak patut e, berlaku lagi pada zaman moden ini di mana kepentingan politik melebihi daripada kepentingan melaksanakan tanggungjawab yang sepatutnya. Um, secara kumulatifnya daripada royalti petroleum negeri Terengganu bagi tempoh 2023 hingga 2025, kerajaan negeri sebenarnya hanya dibenarkan mengurus 50% saja. Malah penyaluran ini pula tidak mengikut masa yang sepatutnya mengikut perjanjian iaitu dua kali setahun. Keadaan yang berlaku ini menyebabkan kerajaan negeri sukar untuk membuat perancangan dan pelaksanaan pembangunan negeri. Apatah lagi perkara yang berkait dengan rakyat negeri Tengah. Sebab itulah kita senantiasa berjuang supaya keadaan itu dikembalikan kepada asal sebagaimana amalan sebelum 20 uh, November 2023 bila kita sebut acak kali tentang relatif petroleum maka ada pihak pula mengatakan bahawa tidak ada kerja lain sebut sebut harati memanglah tak ada kerja lain sebab itu adalah hak kita kita konsisten daripada dulu tak pernah sedikit pun kita merasakan bahawa ini bukan hak negeri tengganu yang telah ditandatangani hasil daripada pembentukan Petronas dan perjanjian antara kerajaan negeri dan Petronas dahulu. Tak pernah terdetik, terdetik sedikit pun ini bukan hak kita. Karena itu, di mana silapnya sebuah kerajaan menuntut kembali apa yang sepatutnya diterima. Sudah pasti suasana sebegini amat tidak baik untuk pembangunan dan perjalanan sebuah negeri. Dan sewajarnya konsep federalisme yang menjadi identiti pada pertukaran Malaysia ini dirukung dengan penuh profesional dan matang. Saya selalu sebut di pelbagai forum, pelbagai tempat. Sekiranya negeri-negeri seluruh negara, bukan negeri tengah-tengah saja, ingin mencapai mengurangkan disparity di kalangan negeri ataupun kesenjangan di kalangan negeri-negeri dan negeri-negeri ini juga menyumbang kepada GDP untuk negara kita, KDNK untuk negara kita. Negeri-negeri haruslah diberikan Pertimbangan yang lebih luas dalam melaksanakan apa jua program dan projek di negeri-negeri kita bukan lagi hidup pada zaman pembentukan uh, negara Malaysia pada tahun 1957 dahulu dan kalau kita ingin bergerak pantas maka sudah tentunya konsep yang saya, saya selalu sebut untuk dikaji. Uh, kemungkinan cooperative federalism atau fiscal equalization yang pernah saya sebut, saya bahaskan sebelum ini, perlulah dipertimbangkan untuk dilaksanakan di peringkat persekutuan. Dan saya yakin bahawa sekiranya berlaku perubahan di peringkat nasional, ini antara, antara komitmen kita untuk melakukan perubahan yang sebetul-betulnya, sebenarnya untuk membawa Malaysia ke, negara, ke, ke pesada yang lebih baik. Walaupun kita berdepan dengan pelbagai perkara, usikan situ, usikan sini, cubik situ, cubik sini, tapi kita masih lagi dapat melonjakkan prestasi kerajaan negeri dengan pelbagai pencapaian dan pengiktirafan yang lebih baik daripada tahun-tahun sebelum ini. Antaranya yang saya bersebut secara ringkas bagi tempoh RMK12 dari tahun 2021 hingga 2024, purata hasil janaan negeri meningkat sebanyak 11.9% pada 264.88 juta setahun berbanding 236.77 juta setahun bagi tempoh RMK11 manakala ekonomi pula berkembang secara purata 4.1% setahun berbanding 1.9% setahun bagi tempoh RMK11 memanglah di luar sana bertebaran pelbagai Post terus perkara-perkara yang tidak benar ada buat poster dan di di difitnahkan kerajaan negeri dengan pelbagai fitnah yang kedua ialah nilai pelaburan kumulatif bagi tempoh RMK12 sehingga Jun tahun ini meningkat sebanyak 48.2% kepada 14.3 bilion berbanding 9.6 bilion ringgit bagi tempoh RMK11. Yang ketiga, pendapatan kumpulan Terengganu Ing meningkat daripada 900 juta pada tahun 2018 kepada 1.75 bilion bagi tahun 2024 kalau ini tak dikira sebagai peningkatan yang, yang ketara, saya rasa orang yang menuduh itu perlu belajar matematik baliklah. Kena belajar mungkin belajar mengira semula. Benda yang paling basic dan paling simple. 900 berbanding dengan 1.75 bilion. Tentulah jauh beza. Idan yang keempat, di samping juri itu juga, skor indeks bahagian rakyat Malaysia yang tertinggi iaitu 86.4 pada tahun 2024 menjadikan negeri Terengganu sebagai negeri tahap yang sangat bahagia. Jadi ini antara perkara yang uh, kita memang tak puas hati. Memang kita rasa ini bukan the peak of our performance. Bukan kemuncak pencapaian negeri kita. Banyak lagi perkara yang boleh kita buat. Tapi kita ingin mengambil sikap senantiasa tambah baik. Kita penuh dengan kelemahan, kita akui dalam melaksanakan tanggungjawab ini ada kelemahan-kelemahan. Dan kita bergerak daripada kelemahan untuk membaiki kelemahan. Kita bukan manusia yang sempurna. Datuk Yang Dipertua dan Ali Ali Yang Muhammad sekalian, dalam kita menggerakkan negeri kita ini, tentunya tanggungjawab yang telah dilaksanakan oleh para penjawat awam di negeri Tengganu sama ada kaki, kaki, tangan tetap kaki tangan kontrak kaki tangan ad hoc adalah merupakan tulang belakang bagi pentadbiran kerajaan dalam memperolehi segala pencapaian yang saya sebutkan tadi ada juga di luar bila saya bentang bajet, duduk bising dia kata bajet tak sebut pun tentang adalah dia kata tak, tak ada sebut pun tentang apa orang ni? Puan Tak ada jumlah, tak ada sebut. Kalau tuan-tuan ahli-ahli yang berhormat baca kembali pementangan bajet saya pada pada kali ini. Kali ini adalah kali pertama dari tujuh pementangan bajet yang pernah saya buat sebelum ini. Bermula daripada 2018 Dah tujuh kali. Ini, inilah kali pertama yang dalam pembentangan bajet itu tidak ada angka. Sebelum ini semua ada angka-angka belaka. Sebelum ini ada bajet, ada berkenaan bonus belaka. Kali kedua tak ada tak ada mengenai uh, bonus kerana kali pertama iaitu pada tahun sebelum ini berlaku pelahar raya kecil. Paling memahaman. Dia tidak mahu menggunakan kedudukan saya sebagai menteri besar untuk membuat pengisytiharan bonus dalam keadaan saya berdepan dalam pilihan raya Kemakman, kerana kita bercakap tentang satu budaya baru yang perlu berlaku dalam negara kita ini. Itu satu. Pada tahun ini juga saya tak sebut tentang angka-angka sebab pada saya saya ingin membudayakan bahawa pembentangan bajet adalah bukan suatu dengan izin dalam bahasa Inggeris disebut grand standing. Siapa yang nak google, nak tengok apa maknanya, tengoklah grand standing. Pembertangan bajet bukanlah suatu grand standing dengan izin. Bukanlah suatu upacara untuk menunjukkan kebolehan kita bercakap dalam pelbagai bahasa. Kita mengutarakan falsafah-falsafah uh, yang gagal difahami oleh orang ramai. Kita ingin bercakap satu perkara yang direct dan jelas kepada rakyat. Berbalik kepada apa yang saya nak sebut tadi di pekat, uh, sebelum pada ini iaitu berkenaan dengan bonus kepada kaki tangan awam, biar awam di negeri Tengganu, berbagai kategori tadi, tak ada dalam pemerintahan asal. Dan saya dah beritahu kepada yang berhormat pegawai kewangan negeri bahawa saya tak akan sebut. Dalam pemerintahan bajet, saya percaya akan sebut semasa penggulungan. Jadi ada orang tak sabar. Dan saya percaya tak sabar itu bukan kaki tangan awam di negeri Tengganu pun. Mereka mungkin tak ada kena-mengena pun dengan kaki tangan awam di negeri Tengganu. Atau yang lepas semua dan ahli-ahli majlis mesyuarat kerajaan negeri, ahli-ahli yang berhormat Kerajaan negeri bersetuju untuk memberikan bonus kepada penjawat awam negeri Tengganu dengan jumlah RM500 InsyaAllah Datuk Yeri Pesua dan ahli-ahli yang berhormat, sebelum melabuhkan tidak bicara, saya ingin sekali lagi merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada semua pihak yang telah membentuk lumus bagi menjayakan persidangan Dewan Undangan Negeri pada kali ini. Semua pihak terlibat uh, daripada Uh, al ahli-ahli yang berhormat, pegawai-pegawai. Termasuklah mereka yang menyediakan uh, ayat bentara dan mereka yang menyediakan kelengkapan-kelengkapan, menyediakan makanan. Saya rasa semuanya berperanan dan dikira sebagai satu amal soleh di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Saya rasa itu sajalah apa yang saya nak sampaikan. Moga-moga kita mendapat keberkatan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.